Alright. Okay. So dua benda ni dia saling berkaitan. So sometimes Miss kena ajar dua benda ni serentak. Although dekat dalam video tu Miss bahagikan kepada dua part lah supaya korang macam senang faham apa itu limiting reactant dan apa itu percentage yield. So kat sini sekarang ni kita nak tengok dulu pengenalan stoichiometry. So apa benda sebenarnya stoichiometry ni? So untuk mengklarifikan stoichiometry ni apa? So stoichiometry ni sebenarnya kita nak belajar kuantitatif reactant dengan produk dalam chemical reaction. Maksudnya contohnya berapa mol reactant yang diperlukan untuk dapatkan berapa mol produk tu, and berapa mol reactant yang diperlukan untuk react dengan another reactant. So maksudnya segala quantitative measurement of reactant dengan produk dalam chemical reaction ni kita gunakan stoichiometry. Okay. So contohnya kat sini kita ada this balance equation. Okay. CaCO3 plus 2HCl plus CaCl2 plus CO2 plus H2O. Okay, so kalau kita baca this balance equation, kita akan baca dia 1 mol CaCO3 ni react dengan 2 mol HCl untuk form 1 mol CaCl2, 1 mol CO2 dan 1 mol H2O. So, untuk awak tahu contohnya, katakanlah kan soalan tu bagi kita mol of CaCO3. Dia suruh kita cari mol of HCl. So kita kena gunakan stoichiometry equation ataupun stoichiometry calculation untuk dapatkan mol HCl ni. Kita kena bandingkan mol yang diberikan dengan mol dalam balance equation yang kita akan tengok sekejap lagi lah. Okay, sama juga kalau soalan tanya kita berapa mol of product yang dia boleh form. So kita kena tahu mol of reactant dulu, baru kita boleh cari mol of product sebab dia saling berkaitan. Maksudnya sebab kita tahu 1 mol CaCO3 ni mesti akan form 1 mol CaCl2 contohnya. So itu stoichiometry. Dia punya persamaan quantitative measurement untuk reactant dengan produk. Okay, so apa itu stoichiometry calculation? So stoichiometry calculation ni kita gunakan untuk calculate quantities lah. Contohnya berapa amount of product yang kita boleh produce with given reactant dan berapa percentage yield of the produk contohnya. Okay, kita akan belajar kejap lagi yang ni. And then kita juga boleh guna untuk predict how element and component diluted in standard solution react in experimental condition. Okay. So kita tengok contoh stoichiometry calculation kat sini. Ini basic, the most basic lah. Okay, so soalan dia tanya how many moles of hydrochloric acid do we need to react with 0.5 mole of zinc? So dalam soalan ni kita kira sebagai eksperimen punya value lah. Maksudnya kalau kita buat eksperimen, ini kita punya barang yang kita ada. Kita bayangkan ini barang yang kita ada bila kita buat eksperimen. Kita ada 0.5 mol zinc. Berapa mol HCl yang kita perlukan yang membolehkan dia react dengan 0.5 mol zinc. So dalam stoichiometry calculation, benda pertama yang awak kena ada adalah balance chemical equation ataupun balance redox equation. Depends on equation lah. So, sebab tu kita dah belajar dekat part A macam mana nak balance equation. Sebab benda ni penting untuk awak cari limiting reactant dan juga percentage yield. So benda pertama yang kena ada balance equation. So you have zinc plus dengan 2HCl to form zinc chloride plus water. So dekat sini dia nak cari zinc, dia nak cari HCl. Dia bagi kita zinc. So kat sini kita tahu mol zinc kat sini 0.5 mol. Dia suruh kita cari berapa mol HCl untuk react dengan 0.5 mol zinc ni. So kita buat stoichiometry calculation. Kita comparekan available mole. So ini kira available mole. Okay. Dengan mole ratio. So ini adalah mole ratio yang saya bulatkan ni. Ini adalah mole ratio from the balance equation. So kita akan comparekan available mole dengan mole ratio from balance equation. So kita tahu from equation kita ada 1 mol zinc. So 1 mol zinc, okay, dia akan react dengan 2 mol HCl. Okay, so kita buat kita punya persamaan stoichiometry kita from equation. Okay, and then available value kita adalah 0.5 mol of zinc.
So kita ada 0.5 mol of zinc, berapa mol of HCl? Okay. So kita tak tahu kan? So kita akan darabkan silang lah. 0.5 kali dengan 2 bahagi dengan 1. Okay, so kita akan dapat 1 mol HCl. So maksudnya 0.5 mol zinc akan react dengan 1 mol HCl. So kita dah dapatlah jawapan kita kat sini. Berapa mol HCl? 1 mol HCl. Okay, itu example basic lah. Okay. So kita nak tengok sekarang ni, kita nak masuk apa itu limiting reactant. So as you already learn in your lecture, so korang dah tahu sikit lah. So limiting reactant tu adalah reactant that is completely consumed, yang habis digunakan in a reaction and limit the amount of product formed. Okay, dia completely consumed, which means that after the reaction dah tak ada lagi yang remain, dah tak ada yang anything left. Okay, sebab semua dia dah consume. And limiting reactant ni nama pun limit. Okay, dia akan limit product form. Maksudnya, the maximum amount of product yang kita boleh form is depending on the amount of limiting reactant that we have. Okay. And then what is excess reactant? So excess reactant that is not completely consumed in a reaction and remain at the end of the reaction. Maksudnya dia ada lebih bila habis reaction tu sebab dia tak consume completely. Sebab dia excess. Okay. Kita nak tengok contoh visually macam mana kita nak tahu siapa excess, siapa limit. So excess ni, okay, kita tengok the green square here, dia ada 5 mol. Okay, dia ada 5 mol of green square. And then we have 2 mol of red triangle. Okay, so kita tengok sini 2 mol of red triangle hanya boleh form product dengan 2 mol of green square. So maksudnya kita akan form 2 mol of house at the end of the product. Okay, so maksudnya the 3 mol of green square ni dia adalah excess reactant, dia berlebihan. Dia remain at the end of the reaction. However, the limiting reactant dia completely used during the reaction. Okay. So now kita nak tengok macam mana kita nak decide okay limiting dan excess reactant. Okay, so soalan ni dia kata find the limiting reactant and the mass of excess reactant remain or left when 1.5 gram of CaCO3 react completely with 0.73 gram HCl. Okay, so dia suruh kita cari, yang pertama, dia suruh kita cari limiting reactant. Yang kedua, dia suruh kita cari mass of excess reactant remain. Okay, so dekat sini, dia bagi kita mass of reactant CaCO3 dan mass of reactant hydrochloric acid. So kita tulis kat bawah ni. So first step, kita kena buat apa? Write the balance equation. Okay, kalau soalan tu dah bagi balance equation, then you don't need to write the balance, then you don't have to write the balance equation lah. Okay, but in this question, the question didn't give you the balance equation, then you have to write your balance equation. So kita ada CaCO3 plus 2HCl to form CaCl2 plus CO2 plus H2O. This is our balance equation. Okay, so alright. So dekat sini, bila kita dah buat balance equation, kalau Miss suka letaklah kita punya maklumat bawah balance equation. So kita ada 1.5 gram CaCO3 dan kita ada 0.73 gram HCl. Okay. So kita ada dua maklumat ni. Dia suruh kita cari limiting reactant, which means that kita kena tahu siapa limiting reactant, ini ataupun ini. Siapa limiting reactant? Okay, so untuk cari limiting reactant, okay, kita pergi kepada second step. Kita kena cari dulu available mole of each reactant dengan menggunakan mass yang dia dah bagi. Okay, so kita cari available moles, given mole. Kiranya available ni sama juga dengan given ataupun provided by the question punya mole. Okay, so kat sini kita carilah mole of CaCO3, mass divide by molar mass, you will get 0.0150 mole. And then mole of HCl, mass divided by molar mass, you will get 0.200 mole. Okay. Alright. So dua-dua ni adalah number of mole that is provided ataupun available dalam soalan. Ini yang soalan bagi. Okay, now kita akan proceed kepada nak cari the limiting reactant. Sebab kita dah tahu mole available, kita boleh dah tahu siapa yang limiting reactant. Macam mana
kita buat stoichiometry calculation. Kita akan gunakan balance equation ni yang kita buat tadi dekat step 1 untuk determine mole ratio. So, kita akan comparekan available mole yang kita dah cari dekat step 2 tadi dengan mole ratio of balance equation. So, kita salin balik mole ratio kita tadi, mole equation kita tadi. Equation kita tadi kita ada CaCO3 plus 2HCl to form CaCl2 plus CO2 plus water. So, ni equation kita tadi. So, asal ni salin kat sini? Damn. CaCO3 plus 2HCl to form CaCl2 plus CO2 plus H2O. Okay, so kita akan comparekan mole available kita dengan mole ratio balance equation. So kita tahu daripada equation ni 1 mole CaCO3 react dengan 2 mole HCl. So kita guna simbol ni je. Tapi kalau awak nak buat ayat pun boleh, tak ada masalah. Awak nak buat 1 mole CaCO3 reacts with 2 mole of HCl. Tak ada masalah. Tapi Miss kan pemalas kan. So Miss suka buat simbol equivalent saja. So okay, so kalau kita ada, so ini available mole dia. So kalau kita ada 0.015 mol CaCO3, berapa mole of HCl yang kita akan react? So kita akan buat darab silang, so 0.015 mol CO3 kali dengan 2, okay, divided by 1. So you will get 0.03 mol HCl. So ni adalah mole of HCl yang needed ataupun yang required. Okay, ini adalah mole of HCl yang required untuk react dengan available mole of CaCO3. Okay. So, maksudnya kalau kita ada, if 0.015 mole of CaCO3 is used, this requires 0.03 mole of HCl. But, there is only 0.20 mole of HCl available based on yang kita cari ni. Yang available cuma ni saja, 0.02 mole. Okay, which means this one is not enough. Not enough. Tak cukup lah untuk react dengan CaCO3 ni. Okay, so ini bermaksud yang this one, HCl ni limiting reactant. So, bila dalam exam nak buat ayat dia, kita boleh buat ayat. So, kalau soalan suruh kita find limiting reactant, kita kena buat conclusion ayat tau. Ayat ni yang dua ni. Okay, the number of mole of HCl available, listkan berapa amount dia. 0.02 mole is less than the number of mole of HCl needed ataupun required, which is 0.03 mole. So hence ataupun thus, HCl is limiting reactant. Okay, so kita kena conclude lah ayat limiting reactant kita siapa. Okay, now that we already have our HCl, okay, so kita dah tahulah siapa excess. Excess adalah CaCO3. Okay, so kat sini ada notes kat sini. You have to know that kalau number of mole available is less than number of mole needed ataupun required, then the reactant is limiting reactant sebab all of them will be consumed during the reaction. Kalau untuk excess reactant, if the number of mole available is more than number of mole needed, then the reactant is excess reactant. Maksudnya akan ada remaining left after the reaction complete. Okay, so kita dah settle soalan 1. Kita dah cari limiting reactant. So next kita nak cari mass of excess reactant left ataupun remain. Okay, so kat sini, saya salin balik. Okay, so dekat sini, dia sudah kita cari mass of excess reactant remain. So kita tahu ini adalah limiting reactant, HCl kita. And our CaCO3 is excess reactant. Okay, so cara untuk kita cari mass of excess reactant, kita kena buat stoichiometry calculation. Kita kena compare kan. Okay, kita tahu dia sudah, so kat sini tips dia, use number of mole of limiting reactant available to find the mole of CaCO3 used in the experiment. Okay, so dekat sini kita tahu from equation, okay, from equation 2 mole of HCl dia akan react dengan 1 mole CaCO3. Okay, macam ni.
dalam eksperimen kita, limiting reactant yang available adalah 0.02 mol HCl. So, berapa CaCO3 yang akan digunakan? So, darab silang macam biasa, 0.02 kali dengan 1 divided by 2, you will get 0.01 mol. So, ini adalah CaCO3 yang korang guna. So, maksudnya, kalau kita guna 0.2 mol HCl, kita kena react dengan 0.1 mol CaCO3. Okay. Now, bila kita dah buat stoichiometry calculation, kita dah tahu berapa mol of CaCO3 yang kita pakai dalam eksperimen ni. Kita bolehlah cari mol excess. Mol of the excess reactant remain after the reaction. So, kita tahu number of mol excess reactant remain sama dengan mol excess reactant available minus dengan use. Okay, available yang kita cari first tadi dekat step 2. So, available dia 0.015 mol. Okay, use yang kita cari ni 0.1. So, maksudnya yang left after the reaction complete is 0.05 mol. So, ni baru mol. Dia suruh kita cari dalam mass of excess reactant. So, kita darabkan mol yang left tadi yang kita cari ni dengan molar mass. So, the mass of excess reactant left is 0.501 gram. Okay. Alright. So, ini untuk limiting reactant. So, maksudnya kita punya, dia punya tips untuk jawab soalan limiting reactant ni, apa-apa pun, pertama kena buat dia punya balance equation. Dah ada balance equation, cari mol available. Dah cari mol available, kita akan buat stoichiometry untuk cari limiting reactant. Okay, dah dapat limiting reactant. Kalau soalan tu minta kita cari the mass of excess reactant left, kita comparekan. Kita still buat stoichiometry calculation untuk dapatkan berapa yang dia use sebenarnya. And then, barulah kita tolak available dengan use untuk dapat yang left. And then, kali dengan molar mass untuk dapat mass. Okay, nanti dalam soalan tutorial, mungkin dia tanya, suruh cari berapa produk yang dia akan form. Itu pun guna step yang sama, cuma dekat sini kita akan compare dengan produk yang kita nak carilah. Sebenarnya dia punya formula sama je. Okay, dia punya sequence step sama saja. Okay, so ini untuk limiting reactant. So exercise ni korang boleh tengok dekat video. So kita nak tengok percentage yield terus. Okay, sebab kita nak jawab soalan tutorial, nak tengok percentage yield sekali. So percentage yield ni apa? Dia adalah ratio of actual yield to the theoretical yield multiply by 100%. So actual yield ni adalah yield yang awak dapat daripada eksperimen. Maksudnya, kalau awak buat eksperimen time tu, ini actual yield yang awak dapat. Okay. Theoretical yield ni yang kita obtain from stoichiometry calculation. Contohnya kalau soalan tadi kan, soalan tadi ni dia tanya kita, kata kalau soalan mana tadi? Ni kan, dia suruh kita cari mole of dia suruh kita cari mass of CaCl2 ni kan. So mass of CaCl2 yang kita dapat daripada stoichiometry coefficient dengan daripada stoichiometry calculation dengan limiting reactant ni adalah theoretical value. Maksudnya sepatutnya kalau kita dah kira-kira sepatutnya kita dapat sekian mass dia. Tapi bila kita buat eksperimen, bila kita buat eksperimen ada yang dia maybe product tu evaporate ke, maybe kita tertumpah ke kan. So actually kita cuma ni je. Okay. So untuk dapat percentage yield, actual yield divided by theoretical yield times dengan 100%. So kebiasaannya actual yield ni dia akan bagi dalam soalan given in question. Okay, so awak kena cari theoretical yield menggunakan stoichiometry calculation untuk dapatkan percentage yield. Okay, contoh kita ada soalan ni. Dia kata, in a certain experiment, 14.6 gram of SbF3 was allowed to react with CCl4 in excess. So dekat soalan ni, dia dah bagi siap-siap yang CCl4 kita ni excess. So secara tidak langsung, kita tahu yang SbF3 kita ni adalah limiting reactant. Okay. Dia kata, after the reaction was finished, 8.62 gram of CCl2F2 was obtained.
So ini adalah kita punya actual yield. Okay, actual yield. So soalan dia tanya, what was the theoretical yield of CCl2F2 in gram? So ini kita punya soalan, kita nak cari yang ni. Okay, so kita tahu SbF3 kita ni limiting reactant. So kita kena cari step satu kita kena cari mole of SbF3. Sebab apa? Kita nak buat stoichiometry calculation nanti, kita nak buat perbandingan dengan equation. So kita kena cari mole yang available, okay, yang available dalam question. So mole of SbF3 yang available adalah mass over molar mass, dapatlah 0.081556 mole. Okay, now that we have the mole of SbF3 available, so since SbF3 is a limiting reactant, so dia akan tentukan the maximum amount of product CCl2F2 ni yang akan form. So ini adalah teori punya value. So from equation kita tahu 2 mole SbF3 ni akan form 3 mole of CCl2F2. Okay, yang ini. So dalam eksperimen kita ada 0.08156 mole SbF3. So berapa mole CCl2F2 yang kita akan form? So kita buat darab silang macam biasa. So kita akan dapat 0.1223 mole. Yang ni yang dia akan form. Secara teorinya sepatutnya dia akan form ini. Ni sepatutnya yang dia akan form. Okay, so dia nak cakap dalam mass kan? Dia nak dalam gram. So tukar jadi gram. So mole times molar mass, so you will get 14.68 gram. So this is the theoretical yield. Okay, now that we already have our theoretical yield, so soalan yang B dia kata what was the percentage yield? So kita dah ada actual yield kat sini, kita dah ada theoretical yield dekat previous step yang kita dah buat tadi, times dengan 100%. So 8.62 gram divided by 14.68 gram times 100% is equal to 58.72%. So this is our percentage yield. Okay. Alright, so sama juga exercise ni korang boleh tengok dalam video. Alright. Okay ke setakat ni? Okay. Okay. Alright. Good. Sekarang ni kita nak tengok soalan tutorial. Okay. Okay, kita tengok soalan nombor 3. Okay, soalan nombor 3 dia kata certain salt of benzoic acid have used as food additives for decades. The potassium salt of benzoic acid, potassium benzoate, can be made by the action of potassium permanganate on toluene. So toluene react dengan potassium permanganate, kita akan dapat potassium benzoate. So this is our potassium benzoate. Plus 2MnO2 plus KOH plus H2. So kalau kita check, okay, this one dah balance. H2. Ya, dah balance. Okay. Soalan dia tanya, if the yield of potassium benzoate cannot realistically be expected to be more than 68%, so ini sebenarnya adalah our percentage yield. What is the minimum number of grams of toluene needed to achieve this yield while producing 10 gram of KCHYO2? So ini adalah kita punya actual yield. Okay. So dia nak cari sebenarnya, dia nak cari berapa minimum toluene ni untuk form, untuk dapat 10 gram of actual yield kita ni. Okay, so maksudnya kita kena tahu theoretical mass kita, theoretical mole kita, supaya kita boleh buat stoichiometry coefficient untuk dapatkan mass toluene. So dia sekarang ni dia buat terbalik lah. Biasanya kan dia nak cari number of product kan. So kita buat macam ni kan. Tapi sekarang ni kita dah tahu, kita boleh cari theoretical mass of ni. So kita akan patah balik untuk dapatkan toluene ni berapa yang kita perlukan. Okay. So kita dah ada percentage yield, kita ada actual yield. So sebenarnya kita boleh cari theoretical yield. Okay. So step 1 sekarang ni.
Okay, kita boleh cari theoretical yield. So kita tahu percentage yield is equals to actual yield divided by theoretical yield times 100%. Okay. Okay. Now kita dah ada percentage yield 68%, theoretical yield 100%. So kita boleh cari 68% is equals to 10 gram over theoretical yield times 100%. So you will get your theoretical yield sama dengan berapa gram? 14.71. 14.71 gram. Thank you. Okay. So kita dah dapat theoretical yield. So kita kena buat step ni patah balik lah kan. Kita dah dapat theoretical yield. Okay. Kita nak tukar jadi mole. Kenapa nak tukar jadi mole? Supaya kita boleh buat stoichiometry calculation untuk dapat minimum mole toluene yang kita perlukan. Okay, so bila kita dapat minimum toluene yang kita perlukan, kita bolehlah cari mass toluene tu dalam gram. Okay, so step yang kedua, kita dah dapat theoretical yield, kita nak cari mole. Okay, so yang ni theoretical yield ni untuk KCR, KC7H5O2. Okay, so sekarang kita dah ada theoretical yield, so kita boleh cari mole. Mole untuk KC7H5O2 kita ni. So mass divided by molar mass. So mass kita ni, so mass 14.71 gram divided by molar mass. Cuba cari molar mass untuk potassium benzoate berapa? 440.1. 440.1 gram per mole. So berapa mole kita akan dapat? .0334. 0.0334. Yeah. Apa jawapan dalam skema saya lain? 0.0334. Potassium 39.1, betul? Ya. Karbon 12 kali dengan 7. Hidrogen 1 kali dengan 5. And then oksigen 16 kali 2. Saya punya 160. 160 kan? Macam mana dapat 440? Kromium ke karbon? Karbon. Oh, saya dah tengok. Sini. C7. Kemain besar kan? Kejut saya. So, saya ada jawapan je kat skema ni. So, 160.1 gram per mole. Okay. Sekarang ni kita dah, so kita punya mole berapa? 0.0919. 0.0919. Macam ni? Mole. Okay. So at least lah bagi dalam 4 decimal places ataupun 3 significant figures. So sekarang ni kita dapat 0.0919 mole. Kita dah dapat mole. So kita bolehlah buat stoichiometry calculation, stoichiometry equation kita. So kita nak comparekan mole of potassium benzoate ni dengan mole of toluene. Sebab kita nak tahu berapa minimum mole ni yang diperlukan untuk dapat this 10 gram actual yield. Okay, so sekarang ni step yang ketiga, kita buat kita punya stoichiometry. Okay, so from equation, okay, kita tahu 1 mole potassium benzoate is produced by 1 mole of toluene. So 1 mole
KC7H5O2 is produced from 1 mole toluene. 1CH8. Okay. So, ini yang daripada kita punya mole from equation. So, mole available kita ni. Okay. So, kalau kita ada 0.092 mole KC7H5O2. So, dekat sini senang lah. Sebab dua-dua satu. So, maksudnya ini pun sama lah. Okay. So, kita akan dapat 0.092 mole C7H8. Maksud dekat sini, untuk form 0.092 mol K7H5O2 ni memerlukan 0.02 mol 0.092 mol C7H8, 0.0919. Okay? Mole of C7H8. So ini kiranya minimum amount yang diperlukan untuk form 10 gram ni. 10 gram of actual kita ni. Okay. So kita dapat dalam mole tapi soalan nak dalam mass gram. Okay. So kita boleh conclude dekat last kali ni. Kita boleh conclude. Okay. Minimum mass of C7H8 needed, okay, is equals to mole dia 0.0919. Okay, dia punya molar mass dia (92 gram per mole). So berapa dapat minimum mass dia? 8.4548. 45 45 48 45 lah kan? 8.45 gram. So this is your answer. Okay. Alright. So soalan ni dia macam, biasa kan kita cari produk, tapi sekarang ni kita suruh cari reactant, terbalik lah. Okay. So kita kena work backwards. Kita kena work daripada percentage yield. Okay. Untuk dapatkan and then kita dapat percentage yield, kita dapatkan mole, lepas tu baru kita boleh buat kita punya stoichiometric calculation untuk dapatkan mole of toluene needed. Okay. Boleh ke setakat ni? Boleh. Boleh. Alright. Now, kita pergi kepada question number 4. Okay, so question number 4 dia kata, how many grams of water will be formed when 32 grams of hydrogen gas is react with 32 grams of oxygen gas to produce water? So dekat sini soalan tak bagi kita equation, balance equation. So kita kena cari, first step kita kena cari balance equation. So step 1 buat balance equation. So kita tahu hydrogen gas react dengan oxygen gas to form water. Okay. So dekat sini H2. So ini adalah half oxygen. Okay. Tak kisahlah awak nak buat sekali dengan phase lagi bagus lah. Okay. Alright. Okay. Gas. Rasanya water ni pun dalam gas tak? Okay. Alright. Now, lepas kita dah buat balance equation. Okay. Now, step yang kedua, kita nak kena cari apa? Siapa tahu? Mole. Yes, kita nak cari mole. Allah. Kita nak cari mole of reactant available. So, kita ada mole of H2. Mole of H2 mass dia 32 gram. So, 32 gram. Okay. Sama dengan H2 ada 2. So, times dengan 2 gram per mole. So, dapat berapa tu? 16 mole. Yes, 16 mole. Okay, kat sini, jumlah awak, kalau kat sini kan, jumlah titik perpuluhan yang awak nak guna kan, kalau saya kan,
saya ikut je. Kalau soalan bagi dalam bentuk macam ni 32.0, salin je balik 32.0. And then awak kenalah buat tu make sure sama lah dia punya titik perpuluhan atas dengan bawah kan. Okay, now kita dah cari mole of H2, nak cari mole of oxygen. So dia bagi kita 32 gram juga. Divided by 16 times 2, 32 ke juga kan? Betul tak? 32. Ya. So you will get 1 mole of oxygen. So dua-dua ni adalah yang available. Ini adalah available. So tulis kat tepi ni available supaya awak ingat. So ini yang available dalam soalan. Ni yang kita ada. Okay. Bayangkan yang dalam awak tengah buat eksperimen, oh aku ada ni je. Okay. So lepas kita dah ada ni, dia suruh kita cari sekarang ni, this main question dia, soalan dia. Okay, main soalan dia, kita nak kena cari mass of H2O, product form. Berapa? So, kita kena cari dulu limiting reactant sebab kita tahu maximum product yang boleh form is depending on the limiting reactant. So, kita kena cari limiting reactant. So, nak cari limiting reactant, kita kena compare, buat stoichiometry calculation. Okay, buat stoichiometry calculation. So, kita cakap from equation. Okay, tak kisahlah awak nak buat H2 compare dengan O2 ke, O2 compare dengan H2 ke, tak kisah. Okay, tapi biasanya saya ikut je H2 compare dengan O2 in case sebab saya dah buat ikut susunan kat sini kan. So, susunan tak kisahlah ikut awak. Okay, so kat sini, sebab jawapan dia akan dapat yang sama je. So, from equation ni kat sini kita tahu 1 mole H2, okay, akan react dengan 1/2 ataupun awak boleh convert dalam apa? Decimal 0.5 mole O2. Okay. Now, dalam kita punya soalan, yang available H2 kita, H2 yang available adalah 16.0 mole. So maksudnya kalau kita ada 16.0 mole H2, berapa mole of O2 yang kita kena perlukan? So 16.0 mole H2 times 0.5 mole. 8 mole. 0.5 mole O2 divided by 1 mole H2. Berapa dia dapat? 8 mole lah. Yes, thank you. 8 mole oxygen. So maksudnya available kita kat sini, kalau kita ada 16 mole of H2, sepatutnya kita kena react dengan 8 mole of oxygen. So ini yang needed. Ni yang needed sepatutnya ada. So now awak compare kan, sama tak? So awak compare kan, mole of oxygen needed awak 8 mole. Tapi yang available cuma 1 mole, which is sekarang ni tak cukup. Not enough. So kita dah tahu limiting reactant kita oksigen. So awak kena concludekan limiting reactant awak punya ayat. So awak cakap, dalam exam pun buat macam ni pun boleh. So mole of oxygen, okay, available is 1.0 mole is less than, buat simbol macam ni pun boleh ataupun nak buat ayat pun boleh, tak masalah. Is less than pun boleh. Tapi sebab saya malas, so saya buat simbol. Is less than number of mole of oxygen needed, which is 8.0 mole. So, hence thus oxygen is limiting reactant. Okay, now that we know that oxygen is limiting reactant, kita bolehlah cari kita punya mass of product form. Okay, so nak cari mass of product form, kita kena comparekan mole of limiting reactant available. So now kita dah tahu ini adalah kita punya limiting reactant. So kita boleh comparekan limiting reactant kita mole dia dengan mole water supaya kita boleh tahu berapa maksimum water yang dia akan form. Okay, so yang keempat, step yang keempat,
Okay. So from equation, kita tahu setengah mol oksigen, okay, setengah mol oksigen akan form 1 mol water. Okay. So limiting reactant kita, mol yang available adalah 1.0 mol yang available. So kalau kita ada 1.0 mol oksigen, berapa mol dia? So 1.0 mol oksigen kali dengan 1.0 mol water divided by half mol oksigen berapa? 2. Yes. Good. Thank you. So 2 mol of H2O. So ini mol yang akan dia form. So ini yang dia form. So now dia nak dalam mass. Okay, dia nak dalam mass. So dia kata how many gram. Okay, so kita tukar jadi dia punya mass dia. So kita akan dapat mass H2O form is equals to mol kita 2 mol times dengan molar mass kita 18 gram per mol. So you will get 36 26. gram. Okay. So settle lah soalan nombor 4. So kalau awak ikut step-step dia ni, kita nampak lah. Okay. Kita nampak dia punya cara nak jawab tu macam senang. Okay. Make sure awak punya jalan tu tersusun. Okay. Sebelum kita proceed. Sekarang setakat ni. Jelas tak? Jelas? Jelas puan. Alright. Good. Kalau tak jelas nanti tanya saya, okay? Nak tanya sekarang pun tak ada masalah. Nak menyampul cakap saya tak faham lagi, Miss. Saya boleh ajar. Okay. So settle soalan nombor 4. Okay. Now, kita nak pergi kepada soalan nombor 5. Okay, soalan nombor 5 dia kata, a reaction between 70 gram of copper to oxide. So copper to oxide ni dia punya formula dia CuO. Okay, copper to oxide. Okay, and 50 ml of nitric acid. So nitric acid HNO3 produce copper to nitrate. So copper to nitrate, copper. So awak tahu nitrate kan NO3 2 minus kan. So NO3 minus. So copper 2 plus, NO3 2 minus, Cu2 plus, NO3 minus. So kalau awak silangkan dia jadi CuNO3 2. Okay, itu caranya awak nak buat formula dia. Okay. Okay, and water dah bagi 100%. Baik soalan ni dia bagi lah. Okay. Soalan dia kata define limiting reactant. Ni dalam nota. Refer notes. Okay. Reactant that is completely consumed during a reaction and limit the amount of product formed. Okay. Second dia kata write balance chemical equation. So soalan ni kan dia baik sangat. Kenapa saya cakap soalan ni baik? Sebab dia dah bagi step by step dah. Dia suruh dia dah guide awak. Apa yang awak kena cari. So soalan macam ni impossible keluar dekat exam. Sebab exam dia tak akan keluar soalan macam ni. Dia akan bagi dalam ayat penuh, memandailah kau kena cari. Ataupun dia cuma soalan dia tanya, find percentage yield. So maksudnya untuk cari percentage yield sebenarnya ada step-step ni yang kena buat. Tapi dia tak bagi guide awak. Ini namanya soalan macam ni kita panggil soalan aras rendah. Okay. Soalan tutorial kita mostly soalan aras rendah. Soalan exam dia lagi high sikit. Dia soalan dia tak ada high sangat, dia tengah-tengah ke high. So awak kena mahir lah soalan aras rendah ni. Okay. So soalan yang pertama dia suruh cari balance chemical equation. So kita buatlah balance chemical equation kita. So kita ada CuO. Okay, plus dengan nitric acid.
Okay, to form CuNO3 to plus water. So, cuba awak balance kan. Kat mana yang kena letak something? 2HNO3. Yes, very good. 2HNO3. Ada lagi? Tak ada kan? Dah balance. Okay, 6 oksigen ni. Okay. Inilah balance equation kita. Okay. Now settle B pergi C. Dia suruh kita determine limiting reactant. So, untuk awak determine limiting reactant, kena cari apa dulu? Mol. Yes, kena cari mole available. So, dia dah bagi kita mass copper oxide kita. So, kita tengok kat sini lah supaya awak nampak tak ada nak tengok soalan kan. 70 gram. Lepas tu copper tu oxide kita 2 molar. Okay. So, untuk cari mole of copper oxide sama dengan mass over molar mass. So, 70 gram divided molar mass dia berapa? Berapa molar mass copper oxide? 79.6. 79.6 gram per mole. So, awak dapat mole awak berapa? So, 0.8794. 0.8794 mole. Okay. Now, kita nak cari mole of nitric acid. Tapi dia bagi dalam molarity. So, as you know, untuk cari ni, yes, very good. Mole of HNO3 is equals to MV, betul? MV. Okay. Tapi sebab dia bagi dalam ml, so awak kena tukar jadi liter. So divide by 1000. Okay. So berapa awak dapat tu? 2.0 times 50 divide by 1000. How much you will get? 0.1 0.1 mol. 000 mol sebab kita samakan lah dengan yang ni kan. Ada 4 decimal places, kita samakan dia. Okay. Now that we got our mole available, so saya cadangkan awak tulis kat tepi ni available supaya awak nampak. So ni yang available. Okay, sekarang bila dah dapat yang available, kita nak buat stoichiometry calculation kita. Stoichiometry calculation from equation. Okay, kita tahu 1 mol CuO, 1 mol copper oxide, dia akan react dengan 2 mol nitric acid. Okay. So, kita compare kan dengan mol available kita 0.8794 mol. So, kita cuma ada 0.8794 mol CuO. Berapa kita perlukan untuk react dengan nitric acid? So, 0.8794 mol CuO times 2 mol HNO3 divided by 1 mol CuO. So, berapa awak akan dapat? 1.7588 1.7588 mol of HNO3. So, ini yang needed. Okay, 1.7588 mol of nitric acid yang diperlukan. Okay, sekarang kalau kita tengok dekat sini, kita punya available kita, nitric acid yang ada dalam kita punya lab sekarang ni 0.1 mol je. Tapi yang kita perlukan untuk eksperimen ni ke 1.7588 mol. Okay, so kita buat ayat conclusion. So, HNO3 available, okay, which is 0.100 mol, is less than mole of HNO3 needed, which is 1.7588 mol. Thus, HNO3 is limiting reactant. Okay. So, ni cara awak jawab soalan ni.
Okay. Next, kita dapat limiting reactant settle. Dia suruh kita calculate mass of excess reactant after the reaction. So maksudnya, kita tahu ini limiting reactant. So this is limiting reactant, this is excess reactant. Okay, kita tahu limiting reactant kita akan guna semua. Maksudnya, segala 0.1 mol yang kita available dekat nitric acid ni semua kita akan pakai. Okay, semua kita akan pakai. Maksudnya kita nak cari kita nak cari berapa sebenarnya CuO yang dia gunakan bila react dengan yang ini. Okay, bila dah dapat yang use, kita boleh cari yang left, yang remain after the reaction. So kita kena buat stoichiometry calculation untuk dapatkan mole of CuO yang digunakan dalam reaction ni. Okay, so soalan D. Okay. So kita nak cari mole of copper oxide use. So kita tahu from equation. Okay, from equation 2 mole of HNO3 react dengan 1 mole copper oxide. So mole of limiting reactant kita yang available adalah 0.1. So if we have 0.1110 mole HNO3, berapa mole yang kita perlukan? Sudah tak silang. So 0.100 mole HNO3 times dengan 1 mole CuO divided by 2 mole HNO3 berapa? 0.05. 0.05. Allah. 0.05 mole of CuO. So ini yang use, yang dia gunakan untuk react completely dengan semua available mole of HNO3. Maksudnya yang use. Okay, dia nak cari yang remain, yang excess, yang left after reaction. So kita tahu mole of CuO remain is equal to mole of CuO available minus of mole of CuO used. So available kita yang first kita cek tadi. Ni. Yang ni. Okay. So 0.8794. 0.8794 mole minus 0.0500 mole. So you will get berapa? 0.3794. 0.3? 0.294. 0.87994? 0.8294. Kan? 0.8294 mole. Okay, now dah dapat mole of NCU and mole of copper oxide remain. So kita nak cari mass. So mana this? So mass copper oxide remain is equal to mole dia 0.8294 mole times dengan molar mass copper oxide kita berapa tadi? 79.6 gram per mole. So you will get, what is the mass? Berapa? 66 0.02 gram. 02. 02 gram. 66.02 gram. So inilah final answer untuk D. Okay, so D dah settle. So, okay. So sekarang ni kita nak cari dia suruh kita cari percentage yield. So kita pergi page sebelah. So soalan nak cari percentage yield if actual mass of copper to nitrate obtained from the reaction is 8.5. So ni actual yield lah kiranya. Okay. So sekarang ni salin balik kita punya equation tadi.
CuO plus 2HNO3 form CuNO3 2 plus H2O. So dia nak suruh kita cari mass of product form. Theoretical. Dia bagi kita actual. So kita tahu percentage yield is equals to actual yield divided by theoretical yield times 100%. Okay. So here, kita dah ada actual yield, kita nak kena cari theoretical yield kita berapa. So kita kena buat stoichiometry calculation. So kita boleh guna limiting reactant kita ni. Okay, kita boleh comparekan mole of limiting reactant dengan mole of product yang dia akan form. So kita boleh cakap kat sini. From equation, okay, 2 mole of HNO3 akan form 1 mole CuNO3 tu. So, mole of limiting reactant yang available ni 0.1 mole ni. Okay. So, kalau kita ada 0.1000 mole HNO3, berapa mole of CuNO3? So 0.1000 mole times 1 mole divided by 2 mole. So you will get berapa? 0.50. 0.5 ke 0.05? 0.05. 0.05 mole of copper nitrate. So ini yang form. Yang ini yang form, ini jugalah dia punya theoretical yield dia. Tapi dalam mole lah. Okay, so nak tukar jadi mass. Sebab dia bagi kita actual yield dalam mass. Okay, so mass of CuNO3 to form yang theoretical sama dengan mole 0.0500 mole. Molar mass dia berapa? Berapa molar mass dia? 187.6. Okay, dapat berapa mass kat sini? 9.38 gram. 9.38 gram. So kita punya kita punya mass theoretical kita 9.38. So kita boleh cari kita punya percentage yield. Okay, sama dengan actual mass kita tadi 8.5 gram. So 8.5 gram divided by 9.38 gram times 100%. So berapa? 90.6%. 90.6% ataupun 62 kan? Betul tak 62? Ya. 62%. So this is your answer. Okay. I think percentage yield ni, I think actual yield ni, if I'm not mistaken lah ni. I think actual yield ni, sekejap kita tengok ni. Okay, percentage yield is equals to actual divided by theoretical kan? Times 100%. So this one ni, dia boleh in mass ataupun mole. Sama juga dengan ni. Mass ataupun mole. If I'm not mistaken lah. Cuba you nanti kira kan, guna mole. Dapat tak sama 90.6 tu? I think it's the same. Kita punya mole kita, tapi kita kena cari mole actual yield lah ni lah. Kita kena cari actual yield dalam mole lah. Okay, sometimes lah soalan bagi kita actual yield dalam mole tau. Contoh dia kata gini, the actual yield of copper to nitrate obtained is contohnya 0.9 mole. So dia suruh kita cari percentage yield kan.
So maksudnya awak boleh guna mol tu untuk cari percentage yield. Tapi dengan syarat dua-dua ni pun kena dalam mol. Baru awak boleh dapat percentage yield. So apa unit ni dia akan cancel juga kan at the end of the reaction. So I think boleh juga guna mol. Nanti you try. Okay, so kita habis kelas. So kita start sampai question number 5. Okay, 5E setelah soalan 5. So esok kita akan masuk 6, 7, 8, 9. Habis. Saya akan bagi awak latihan sebab saya akan bagi awak quiz dalam minggu ni lah. Okay. So I think that is all for today. Thank you class. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Alright. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Hmm.